sudah tentulah. Tapi ia telah pun menjadi kes polis, ya. Sebab dia di bawah pentadbiran dan pengurusan Majlis Agama Islam Negeri Perak. Majlis Agama Islam Negeri Perak ni dia ada ahli lembaga pengarah dia, dan dia ada pengurusan dan pentadbiran tersendiri. Dia ada CEO tersendiri. So kita tidak bolehlah lepas tangan kerana ia berlaku dalam Negeri Perak. Walau bagaimanapun, kita mengambil iktibar daripada itu dan akan memperbaiki kelemahan jika ada. Jika ia merupakan satu kelemahan nyata dan satu ruang untuk orang menyeleweng, so kita tak boleh menggunakan kaedah itulah. Kita kena gunakan kaedah yang jauh lebih baik daripada itu.